Hari ni first day puasa, saya datang lagi, jumpa dia lagi. Tengah cerita baru-baru ni dia kena recall sebab dia punya head, to be more specific, dia punya valve guard problem dengan titanium valve, if not mistaken, recall. Biasalah high performance bike. Okey, semua dah pasang dah. Sekarang stage pasang fairing. Kan cantik tu. Berseri, bersih. Jadi dulu putih bawah warna Itali. Ni saya letak stiker ni dulu ni. Fast bike. Janda lama. Mana lagi seronok? Tengok basuh motor ke basuh motor? Tengok. Aku tak boleh tengok basuh motor kan. Pasal dia melibatkan air. Okay lah, nak dapat certificate bukan senang kan. Segala tok nenek problem jumpa dari segi wiring, dari segi gearing, crankshaft, piston, valve, soket, apa lagi Nas nak sebut? Okay, nanti saya buat satu gambar Nas, sebelah tu certificate lah. Dan ini dia punya associate pun pening kepala juga. Tapi hasil dia, alhamdulillah. Berapa lama dah tak pernah belai. Kesian dia. Hari ni dia dapat belayan. Nanti hantar detailing. Lagi bersih. Anyway, kita dah cuci motor ni. Dah cantik. Walau bagaimanapun, kena buat detailing juga. Oh my god. S1000RR BMW. Harga dia tensioner, ISA screw, oil seal. Walaupun kocik-kocik ni, oh yes. Satu lagi benda penting ya, motor European selalu benda ni terbakar. Coil plug. Kita selalu cari yang second. Sebab apa? Sebab mahal. Second pun tak tahan lama juga. Sebab bahagian ni getah. Kadang-kadang dia putus kat sini, kadang-kadang dia merekah kat sini. So cara nak mengelakkan daripada benda ni rosak, spark plug kena kerap tukar. Enjin dah siap dah? Enjin siap. Enjin alhamdulillah dah siap dah. Sekarang ni kita nak masukkan injector yang baru lepas dicuci. Okay, secondary dengan primary. Itu secondary. This is primary. Lepas tu pasang tangki. Settle. Settle. Hidup. Tengah hari. Lepas makan tengah hari. Sebenarnya
Cara tunggu traffic light, kita duduk tempat redup. Panas. Hari ni satu macamnya panas. Panas pagi, panas setiap hari. Petang hujan, apa boleh buat. Naik motor lagi panas, lebih baik naik basikal. Saya masuk 7-11 nak cari surat khabar. Sebelum saya pindah datang sini, saya pernah mimpi lalu kat area ni. Waterboy, Rafi Waterboy. Hari tu motor dia keluar asap putih, sekarang dah okey dah. Ni kedai mama. Ada siapa yang dahaga. Machine shop. Oh, wangi kereta. Hari ini saya sepatutnya test F4RR MV Agusta, tapi cancel. Dah lusuh dah jaket ni. Saya rasa hari ini saya kena cari jaket baru. Tapi nak cari jaket yang... Nanti saya explain jaket apa saya kena cari. Cancel ride kita hari ini. Boleh buka puasa atas ni. Accessories kereta, orang nak upgrade kereta, rim, exhaust, skirting, apa-apa, semua orang datang sini. Dulu masa saya bawa Satria GTI datang area ni, tak dilayan. Sekurang-kurangnya Honda Civic, yang lainnya biasalah, Skyline, Evo, Impreza. Satria tu aduh. Assalamualaikum. Thank you. Kita masuk dulu. Saya dah scan dah. Yang kata tak scan. Sekarang saya berada di RG Riders Garage. Selamat datang bos. Terima kasih. Saudara Aiman nanti akan tolong saya. Dan benda yang tertarik mula-mula sekali kita nampak ni. So this is GS. Ni BMW, ni bukan GS lah. Ni motor yang kita tak pasti dengan R apa ni. R90? R90 je sebelah saya. I think it's the old generation Boxer. 90 Boxer. Boxer tu. So kat sini memang mesti kita banyak menggunakan customer. Okay. Bila masuk kat sini,
lifestyle. Yes, this is lifestyle. Lifestyle based motorcycle shop. So, banyak motor jenis apa? Triumph ada, BMW ada, kat depan tu ada Honda Monkey yang kecil. Okay, tu. Basically motor Harley, motor cafe racer. Cafe semua mana ke sini lah. Sport bike? Sport bike ada few yang datang juga lah. Okay. Barang-barang untuk sport bike tu. Dulu ni daripada Indonesia lah. Okay. So dalam kedai ni kita ada dalam in-house 8 brand lah bawa. Mostly abang tengok kat sini the famous Bell. Bell, banyak brand US, UK dengan Japan. So ni brand semua untuk kereta ke motor ni? Semua ni untuk motor lah. Semua ni untuk motor. Bell memang well known lah. Untuk yang sport bike punya ada? Sport bike. Ini cafe racer ni, mostly cafe racer, sport bike. Ini boleh masuk. Tapi jarang ada apa ni Bell sport bike pakai Bell lah. Ada series dia yang qualified dia lah. Okey. Ada nampak street ni. Ni carbon fiber punya version. Oh, lumayan dah. Ventilation masuk terus yang paling. So kalau hujan sekali lah. Dia ada dia punya kit dia. Oh, ada kit dia. Ah, ini banyak orang pakai ni. Saya nampak ni. Smart ni. Hajat saya ke sini sebenarnya nak cari jaket. Oh, saya nampak jaket. Nak replace jaket yang saya pakai selama ni. Jaket the best part yang saya suka pasal jaket jenis macam ni, dia perforated mesh, ada udara masuk, cuaca macam kita panas. Lepas tu saya mencari jaket yang kalau boleh nak cari jaket yang panjang macam ni. Walaupun bila kita jalan sini nampak dia tak comfortable, bila kita duduk dia tak tersenting, rasa lah dia jadi senting. Macam tu dah expose lah. Satu kita tak nak tinggi sangat, just nice. Lepas tu somehow cutting dia curve nicely. Kadang bila kita bawa motor tu dia ada extra kat sini, dia flapping. Apa ni brand complete. Bawa Yamaha, bawa MTR ni, bawa MJ Gusta, orang tengok apa hal. Saya ternampak ada satu jaket kat situ. Ya, saya zoom sikit tu lah. Dari tu, Golden Sense Design. Oh, bag pun ada. Ah, bag ni kita ada brand Ogyo bang. Ogyo dari mana? Ah, ni daripada US. Dia start dengan golf, kemudian dia move on, banyak innovation dia. Sekarang dia dekat power sports lah. Sekarang banyak trend orang pakai yang hard casing macam ni ya. Mungkin sebab aerodynamic kot. Dia tak limited kat motor je lah bang. Side bag pun ada. Okay. Side bag, backpack pun ada. Jadi abang kata abang cari jaket kan tadi. Saya tertarik dengan jaket ni. Bagi saya try. Roland Sand. Dia daripada USA bang. Dia scene dia daripada banyak mehali. Indian motorcycle. Style dia memang style lah. Memang style lah kita kata lah. Saya pun nak kena tukar style saya ni. Style cakap pun kena tukar. Okay. Not too heavy. No? This is... Masa ni saya turun 75 dah. Ada armor kan kat tepi kan, abang rasa kan? Ada Knox punya armor tepi tu. So dia bukannya jaket yang kosong saja. Perforated lah dia. Kalau Mahmud Jun tu je. Yang ini ni perforated bang. Perforated, kalau kita zoom je, saya zoom sikit nampak kat sini ada bintik-bintik. Oh, so ada perforated. Ventilation ada angin masuk sikit so tak panas. Oh, ada poket kat sini. Brand wheel lepas. Sini pun ada poket lagi. Oh, hidden lah poket dia kan. Okay. Depan ada. Tapi pun ada poket juga. Okay, cuba buka tu. Oh, bagus lah design dia. Dia sorok sikit poket dia. Sorok dan zip dia daripada bawah atas. Kita naik motor kan, yes, kita tarik atas betul. Oh, I like it. Sebab Roland Sands ni memang kalau sebut kat US tu, nama dia memang besar lah bang. Oh, sini pun ada juga. Sini ada elbow shoulder.
duduk di motor? Try. Buat laju bang, sekejap gila naik. Buat lagi dahulu lah. Puas sih. Oh, nak kena try yang ikut. Hello. Hey bro. How are you? Boss. Gimana? Boss Zul. Mudi Agustan. Macam mana awak tadi? Okey ya? Duduk atas motor? Oh, okey. Knox ni is a protection kan? Brand protection yang buat padding tu. So in the dengan roller sand design dia ada included lah nama padding dia. Oh. Price tag dia $17,500. With the price, the guarantee you get the best product. $17,500 kau nak dapat quality macam ni. Of course lah, Roland saya all aku frated dia, cantik eh. Dia wax lagi atas eh. Okay. So dia rasa licin eh. Tak. Wax cotton je. Memang so far kita kat Aris Garage, kita je lah yang carry brand ni. Kita banyak-banyak tertarik pula yang tu. Not too big, not too small. Jadi nak pergi long distance tak ni. Macam tu kalau buat daily. Posh bag dah. Oh ada juga. Posh bag ada bang. Ha ni. Oh liman juga ni bang ni. Awis wrist bag. Wrist bag kan? Ya. Yeah. Ini nama okay. Dia no grab. Sama juga lah ada seal cutting aerodynamic dia lah. Ini ada cover juga. Ini rain cover. Yeah. Okay. Ini untuk actually helmet. Untuk bag helmet. Oh ini untuk helmet. Bukan untuk cover bag dia. Cover pun boleh pakai. Boleh juga. Wow, mereka. Nice. Test ni, semua material dia water resistant dia punya. Nampak? Nice. Oh, dia memang terbuka pada atas. Semua lah. Okay. Laptop lepas. Susu budak lepas. Pampers tak lepas. Seorang ayah ni kadang-kadang kena. Oh, ada ventilation eh. Oh ringan, best. I like it. Mark 5 ni, Fugio. Oh. Okay, yang ni satu tadi abang tengok. Yang ni top of the line, flagship dia. Oh, this is top of the line. Top of the line. Ni lagi line besar. Lagi oh, ada push back sekali. Okay. Wow. Yang penting, boleh masuk saya punya 11 inch patutnya mesti bolehnya. 13 inch pun lepas tu. 14 boleh kan? Sap-sap soy tak? Senang gitu. Oh, nak pakai untuk apa daily kan? So saya kena upgrade 14 inch pula lah. Prospect dia pun hard casing juga. Ini untuk kaki punya. Ini untuk waist punya. Tapi somehow ni limited sikit lah. Yang ni boleh sumbat macam-macam. Anyway, saya tertarik dengan bag ni. Dan saya tertarik dengan jaket ni lah. So kasih bungkus sama dia. Itu RHD. Ini Aston. Ini Aston Italy. Italy eh? Wow. Berapa harga dia? $1,099. This one? RST. Ini lah, Ronald Sense. Ronald Sense ada jacket. Gloves. Lagi? Gloves, t-shirt, apparels. Helmet ada? RST dia orang collaborate sama Bell. This is from Australia. Spec brand apa? Ducati. Oh, thank you. Oh, ini smart ni.
limited. Okay, man. Okay, bang. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, bang. Okay. Oh, macam jaket baru. Let's go. Oh, bro. Terima kasih. InsyaAllah, jumpa lagi. Terima kasih. Thank you, thank you. Nanti apa-apa kerja. Alright. InsyaAllah, hati-hati. Okay. Drive, drive safe. Alright. Oi, hujan lah. Hari 10 kita dah berpuasa. Angin punya kuat tiba-tiba. Basikal pun tumbang. Terpukar. Jam, jam, jam.